dalam agenda kementerian ya, kita dah saya akan tentukan dalam masa secepat mungkin dua perkara ya mesti kita buat. Pertama, pihak kementerian kita akan masukkan cabinet paper untuk mendapat kelulusan kabinet supaya Kementerian Sumber Manusia pinda akta akta pekerjaan Employment Act untuk menentukan maternity leave. Ya, parental leave itu disinkronis dengan perkhidmatan awam. Perkhidmatan awam kita dah bagi 90 hari mengikut maksima ya, mengikut pilihan pekerja. Jadi kita akan nak bawa polisi yang sama kepada swasta pun. So we don't want the private sector to be left behind, because a lot of the women have been coming up to us to say, when is it that we're going to push for women in the private sector? Government has taken the lead, so as soon we are preparing the cabinet paper, I will be going to cabinet, saya akan ke cabinet nak minta kelulusan cabinet supaya Kementerian Sumber Manusia, sebab Kementerian Sumber Manusia yang bertanggungjawab pada Akta Pekerja, Pekerja tu, Employment Act, jadi mereka lah yang kena bawa kepada parlimen supaya kita synchronize public dengan private sector. Kita dah wujudkan tiga strategy group, three issues yang akan diberi tumpuan ya pada tahun akan datang untuk wanita di dalam bidang korporat khususnya, iaitu pertama, women in the boardroom. Jadi saya nak kata ya, isu kedua yang akan menjadi perjuangan saya dan kementerian ialah untuk meningkatkan penyertaan wanita di dalam lembaga pengarah syarikat-syarikat. Saya amat tidak puas hati bila kita tengok peratusan wanita yang diberi tempat dalam board-board syarikat-syarikat termasuk GLC. Kenapa tidak? Walhal wanita yang begitu ramai sekali yang mempunyai kebolehan. Why not? So saya akan tentukan bahawa dalam secepat mungkin kita siap, kita akan buat persiapan dan saya akan masuk cabinet paper untuk kita ada satu plan strategi dalam masa beberapa tahun, beberapa peratus wanita mesti ada di dalam ahli lembaga pengarah syarikat-syarikat sama bursa saham. The time has come, so I would like for there to be a policy change. We are coming up with a strategic plan under this strategic group, Women in the Boardroom, where we will be asking for government to consider, that there is a very clear policy, that women must be in the boardroom. But we understand market situation, so the strategy that we're coming up will take into account everything.